Menjelang musim perayaan Tahun Baru Cina, kempen keselamatan jalan raya peringkat kebangsaan akan dilancarkan hari ini. Bertemakan berhati-hati dalam perjalanan, selamat sampai ke destinasi. Mengajak pengguna jalan raya supaya lebih fokus keselamatan pengguna jalan raya. Laporan wartawan Mohan Chinasami di Terminal Bersepadu Selatan Bandar Tun Razak. Silakan Mohan. Baik, terima kasih Kamal di studio. Seperti yang anda sering maklum, ketika ini saya berada di Terminal Bersepadu Selatan TBS di Bandar Tasik Selatan, di mana Jabatan Keselamatan Jalan Raya Malaysia JKJR menganjurkan pelancaran kempen keselamatan jalan raya peringkat kebangsaan sempena perayaan Tahun Baru Cina 2016. Bertemakan berhati-hati dalam perjalanan selamat ke destinasi, kempen tersebut telah mendapat sokongan dan kerjasama pelbagai pihak, agensi, badan bukan kerajaan dan juga pihak swasta. Dan ini juga melalui kerjasama strategi Lautan Biru Kebangsaan MBOS yang meliputi pelbagai aspek dan intervensi bagi meningkatkan tahap keselamatan pengguna jalan raya menjelang musim perayaan ini. Dan majlis pelancaran ini telah pun rasmikan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri Pengangkutan Dato Abdul Aziz Kaprawi, dan beliau juga ketika ini di belakang saya sedang menyampaikan ucapan perasmian bagi melancarkan kempen ini. Dan di samping itu, Kenya Asia Tenggara telah menjadi penaja utama pelancar kempen keselamatan. Dan selain daripada Skania Asia Tenggara, terdapat 19 agensi terlibat sebagai pemamer atau penaja dalam majlis pada pelancaran pada hari ini. Antaranya ialah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Jabatan Pengangkutan dan Penyelamat Malaysia, Jabatan Keselamatan dan Jalan Raya WPKL dan juga Polis Trafik Kuala Lumpur. Dan untuk pengetahuan anda, kempen ini bukan sahaja dilancarkan di ibu kota tapi juga akan lancarkan di negeri-negeri oleh JKJR bahagian negeri. Jadi itu sahaja yang saya dapat kongsikan daripada TBS, dan laporan seterusnya akan saya bawakan di berita semasa jam 11. Dan untuk itu kita kembali bersama Kamal di studio. Silakan Kamal.